Excuse me, girls. Do you know the best way to get to Komta from here? Is it possible to walk? You call Grab? What's Grab? Grab. Oh, taxi. Okay. Oh, taxi tu macam dulu Uber dulu tu. Boleh lah. Saya nanti saya call. Grab murah sikit. Grab murah eh? Dah ada download application Grab. Sekejap lah saya cari wifi kat mana. Ada dekat Melayu. Mandai. Melayu ni. Relax. Ambil gambar dah. Lupa. Ambil gambar sekali boleh? Boleh. Ambil gambar apa? Tak. Ni orang mana ni? Orang Kedah. Orang Kedah. Minta nama kami. Okay. Dah juga. Tuh. Suka lupa ambil. Suka lupa ambil. Mak, ini orang dah pindah. Ini semua pakcik ni ambil.